Kawan-kawan dalam PN. Ni orang yang duk tengok dan maki hamun ni. Kamu bolehlah maki hamun. Cuma jawab. Cuba jawab soalan saya ini. Kalau ini dasar pendekatan dan apa yang kami usahakan oleh kerajaan perpaduan untuk bantu orang susah. Sebahagian besar orang Melayu. Saya nak tanya Muhyiddin. Saya nak tanya Haji Hadi. Kamu Haji Hadi datang daripada Marang. Berpuluh-puluh tahun. Jadi wakil rakyat Marang. Apa kamu buat untuk bantu penduduk orang miskin dekat Marang? Cuba beritahu. Dulu kamu boleh kata, oh kami pembangkang. Kami tak boleh buat apa. Eh, kamu pernah jadi menteri besar lima tahun. Oh, jatuh tu kot saya sebut macam tu. Ni siapa ni? Supaya jadi dia dekat atas tu. Kamu pernah jadi menteri besar lima tahun. Marang masih lagi orang susah-susah macam tu lah. Kamu pernah jadi duta besar bertaraf menteri. Mana sumbangan idea kamu, pendekatan kamu nak bantu orang susah? Kerajaan PAS pernah jadi sebahagian daripada kerajaan persekutuan Perikatan Nasional. Saya nak tanya, apa yang PAS gariskan, apa yang PAS bangunkan, apa yang PAS perjuangkan untuk orang-orang susah? kecuali daripada minta tabung daripada orang-orang susah masa ceramah PAS. Saya nak tanya. Sebab itu saya kata kepada yang muda, kepada yang dengar, bolehlah dengar cerita daripada Perikatan Nasional, daripada Bersatu, daripada PAS. Mereka pun pernah berceramah dengan saya. Saya ingat dulu tahun 2017, 2016, antara mereka yang kerap naik trak saya, tak lain dan tak bukan ialah Tan Sri Muhyiddin sendiri naik trak aku dulu. Saya kenal mereka. Dulu masa pas di dalam Pakatan Rakyat dulu. Bab-bab memikirkan dasar. Bab-bab membangunkan pendekatan macam mana nak selesai masalah rakyat. Dia tinggal siapa? Dia tinggal kat PKR. Yang itu dia kata, oh ni tak apalah. ente buatlah. Jadi sebab itu sekarang ini, dalam keadaan kita mencabar ekonominya kedudukan negara ini tak boleh dah lagi macam dulu business as usual sebab hutang kita 1.7 trilion maka pilihan yang ada kepada pengundi-pengundi terutamanya yang muda ialah bertanya kalaulah aku pilih parti ini sebenarnya macam mana mereka akan menyelesaikan masalah aku tu yang pertama ada sepuluh lagi sebab tu saya ingat memang habis pukul dua ni kot. Kemudian saya tanya soal yang kedua. Itu soal orang miskin terbawah. Kemudian golongan seterusnya. Ialah golongan yang mungkin tidak miskin tegak. Mungkin, mungkin bukan golongan B40 paling miskin 3,000 ke bawah. Tapi golongan-golongan pertengahan yang sebenarnya turut tertekan dengan kos hari hidup. Ini golongan M40. Ini golongan yang kalau suami isteri bekerja dua-dua cikgu gaji RM8,000 sebulan. Cukai dia bayar. Sumbangan kepada sekolah dia kena ambil duit dia untuk bayar. Tapi dia tidak layak untuk dapat apa-apa bantuan daripada kerajaan. Brim dulu tak dapat. Kemudian jadi bantuan keluarga pun tak dapat. Sekarang sumbangan tunai ramah pun tak dapat Sebab dia apa? Sebab dia M40 Ini golongan yang dikira Golongan pertengahan Kamu kerja kamu ialah bayar cukai Kepada kerajaan saja untuk bantu orang lain Kamu takkan dapat bantuan Bila kami masuk Kami kata benda ni tak adil Dalam pengurusan ekonomi Ada satu konsep Yang dipanggil Exclusion risk ataupun risiko keciciran. Mana-mana dasar ekonomi bila kita bangunkan selain daripada kita sibuk pasal nak tumbuh ekonomi, pasal nak bagi orang kaya, satu risiko yang kita betul-betul kena tengok ialah kalau kami buat dasar begini, bagaimana risiko kecicirannya kepada orang yang sepatutnya dapat tapi oleh kerana dasar itu tidak begitu tepat maka dia tertinggal. Dan dalam masyarakat kita saudara-saudari risiko keciciran yang besar ialah untuk golongan M40 ini. Masa Muhyiddin jadi Perdana Menteri, dia buat apa-apa tak? Tak ada. Masa Haji Hadi jadi pimpinan kanan kerajaan, ada pernah dengar dia bercerita macam, -macam mana kita nak mengurangkan risiko keciciran keluarga pertengahan yang sebenarnya mereka juga tertekan dengan kos sara hidup. Tak ada. Tuan Ibrahim sampai sekarang tak ada. Saya tunggu dia di mahkamah tak ada seles tadi. Jadi kami masuk, kami kata, kenapa kita tak buat begini? Sepatutnya kita jangan tengok kepada pendapatan suami isteri saja. Kita kena tengok pendapatan dia, kena tengok tanggungan dia juga. Dan kena tengok dia duduk dekat mana juga. Sebab orang itu kalau dia duduk di bandar, dia duduk jauh, dia kena naik kereta, tanggungan minyak dia tu lagi besar. Kalau duduk contohnya dekat Uluyan ke, dia kampung dia dia naik motor je, tanggungan minyak dia bulanannya lebih kecil. Jadi nak kata orang ini layak dapat bantuan orang itu tak layak dapat bantuan tidak cukup dengan semata-mata tengok berapa pendapatan bulanan sahaja kena tengok pendapatan bersih pendapatan tolak tanggungan-tanggungan sebab contohnya saya dulu kahwin lambat, kahwin umur 34, bujang. Umur 30 gaji puluh-puluh ribu. Memanglah, oh, tapi jangan bagi contoh saya lah. kata ha. Katakanlah orang tu kahwin lambat, gaji tiga, umur 30 tapi gaji dia mungkin 3-4 ribu contohnya ada. Berbanding dengan orang yang berkeluarga, umur sama anak lima gaji dia suami isteri mungkin lebih lah. Ha? tapi simpanan baki pendapatan dia jauh lagi rendah kan yang ini tak ada anak yang ini ada anak jadi sebab itu walaupun susah walaupun sukar kita secara berfasa dan buat keputusan dan sedang melaksanakan supaya bermula tahun depan kita beralih daripada pendekatan yang berasaskan pendapatan bulat-bulat ni yang ada risiko keciciran ini kepada pendapatan bersih yang mengambil kira banyak lagi tanggungan, banyak lagi soal tempat mana kamu duduk, keluarga macam mana supaya kita mengurangkan risiko keciciran. Dan bila kita buat begitu, insya-Allah keluarga yang M40 yang ada kat Sikamat, Ampangan dekat Seremban selama ini yang tak dapat bantuan kalau kena kepada syarat-syarat dia kerana tanggungan kamu itu lebih tinggi, kamu insya Allah akan dapat bantuan. Sedangkan mereka yang anak orang kaya, bujang, tak dapat bantuan lah lepas ni. Sebab kamu tak ada tanggungan, kamu anak orang kaya, gaji RM3,000 lebih. Kalau kita tengok, itu itu saja uh, sewa kamu tak bayar, anak tak payah bayar semua. Yang ini tidaklah memerlukan bantuan seperti mana yang keluarga-keluarga pertengahan yang ada sekarang